¡Ay, a mí! Lại bằng Yo,
pretty bad, but Uy, vaya. Puta madre. Duduk dekat tu lah. Dahsyat, dahsyat dekat tu. Dekat atas tu. Dekat depan tu, seberang jalan. Mana? Ah, oh, okey, okey. Clank. Berat, oi. Luang, luang, luang. Ah, dia akan tembak ke depan tu. Kantoi. Dia tunggu ni. Oh, oh. Oi. Nampak kau? Oh, ada lagi tu belah kanan. Wow. Wah, bergaduh tu. Empat orang member. Kepala, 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 kepala. Main single lah, Dul. Biasa tembak kau ni. Aku lag. Tiba-tiba. Lag. Kena tengok. Kiri kau, kiri kau. Orang tu dah, orang tu tu lepas. Gila lag-lag pun tak mati tu. Tu kan, dia lag banyak. Lag teruk eh. Gila. Saya pakai silencer. Aku lagi suka combo center tu dengan silencer ni menyampah aku. Sniper okey? Dah. Ada satu. Dah lah. Kiri mati aku. Kiri tu. Ada rumah. Dia duduk camping dalam rumah. Cuba yang dia siap lah. Lagi, lagi, lagi. Mau pakai skirt ni. Tengah tabuh kat sini kan. Hehehe. Dia pakai skirt. Seorang-seorang masuk-masuk pun mati-mati-mati kan.
kereta tu. No, jeep. Nah, tapi tak kuat. Laju biru. Kau pergi rumah ke rumah, dia akan naik kereta rumah ke rumah beraya. So ambush kat rumah je lah. Tak pun camping dekat tu. Jambatan. Bunuh dia orang dulu lah. Shit.
gila. Oh, malang. Dengar, Bin? Ni, dengar? Jauh. Okay. Alright. Boost tower. Oh, Red Bull. Ha? Apa? Bagi mark box yang finger tu DD dong dia bayar ayam lagi Mountain Dew ayam week spicy yang ada kereta motor makan KFC tak dapat ayam kita makan KFC lah. Internet ni pun problem ni. Tengah lag pula.
Boy borang tu, ni Afiq borang ni. Oi, belakang kiri. Tu ke belakang. Belakang. Mana kat depan? Aku 75i. Ha, tu kat batu. Tengah naik. Tuan-tuan. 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 Kereta, bunyi kereta. Alam. Tak ada flank. Nampak ni. Jangan, jangan tembak. Yeah. Tapi dia nak nampak kau. Depan ni. Mana reko tu? Oh, dia nak flank kau. Berada belah mana? Haa, ada belah depan tu. Tak ada orang lah. Tahu tak? Tahu. 285. Satu tu dia lagi tu. Dia lagi kanan tu. No. Oh, lift ke kanan. Haa, bawah tu boleh lah. Oh! Sikit esok. Haa. Haa, dah dah tembak tu. Okay. Buat apa? Ya, aku ada hit point. Maknanya bom aku kena lah. Asal tak mati. Ibarat betul lah. Dengar Bin, apa cakap? Eh. Let's go.
sekejap. Refresh UI sekejap. Kau macam lag lagi eh. Agak lah. Okay. Bunyi juga. Halo. Bye. Ada belakang dan ada pagi. Jauh terbelah kiri. Ada belakang kiri ada satu pagi ya. Tapi tak banyak kita tak kira ni. Area Galka, area Sidua. Kau nak aku tak dulu. Kau pergi jambatan tu. Selera ada satu tu. Bagi.
Kau nak pergi ada galkar semua lah. Pergi bukit tu. Jom.
Level 1 lah best. Mana jauh lah. Tak. Amor mana sku? Banda. Yes.
tengok pun tak. Mana best dulu tu. Oi. Oi. Invite ah. Aduh, mati cepat. Eh. Alah, tunggu. Aduh. Okey, okey, okey. Baik, bos. Aduh. Semua dah sedap lu, dah kenyang. Aduh, janganlah minta Network lag. Aduh. Siut lah. Skirt starting at 168 yang. Harga skirt ni $168. USD gila. Boleh jual eh. Oh. Gila lah skirt mahal gila tu. 168. Kalau cik tu. Okay. Jadi kuih. Set. Payah dapat skit ni. Oh tuan.
Nak kerja grade ke apa? Macam jauh. Ya tu. Lari, lari, lari. Yo, Isnin cuti boy, Isnin. 5-5-6 ada. Haa, ambil lah, main sini. Mana kau? Oh, tu. Hmm? Alright, cun. Apa dah? Ha? Haa, lari-lari. Baik, kau tu ambil tu. Rumah tu ada orang tu. Tak ada. Mak siapa? Mana dia? Kita lari dulu, kita lari dulu. Masa eh, info tu bos tu. Saya nak impact, saya tak suka tengok info-info yang abang-abang saya boleh rosak. Eh, dah luk pakai dah, okey? Saya suka tengok, bukan? Oh, ada lagi. Wah, rosak lagi lah. Tak ada lah, macam tu lah. Dia ada yang putus lopek. 5-5-6 eh? Right. No lah. Tak ada orang. Tak nak. Kalau kita tambah lah sayang. Ada lah. Satu sendiri kan? Saya guna satu kan? Tengok ni kan? Mana ada? Kek yang mana? Saya pergi kek apa? Tadi duduk yang bunggu. Tunggu kosong. Makan pokok eh? Ah, tu lah, tu. Ui. Ah, tembak. Aku dah belakang pokok lah. Takut. Lari aku nak lari dengan kau kat mana? Rupanya kau kat sebelah aku. Dia ada PlayStation 4 Pro. Atas lah. Ah, dia tak ada duit. Oh, dia atas tu. Boleh. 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 Ah, boleh. Gagoil. Eh, saya kuat.
Wah, tengah cari member dia mana ni. Belum booster sekali. Santai. Itu lah Abu Dashat. Backpack level 3 mak ai dia. Eh yeah, Abad. Yo. Kau hidup lagi ya? Hidup. Deck ni. Ini yang cantik. Kanan tu. Slayer. Lag teguk eh. Haa tu. Haa tembak kau tu. Sikit-sikit lah. Kanan. Lag pula. Tu lah aku tengah. Undi tu. Yelah tu. Ah, dua nampak aku lah. Bundik. Dah lah naik boleh. Habis dah naik boleh bang. Kau tengok. Dia dah makin kecil. Yelah nak nyuruh ni. Macam ni. Mana ni kanan? Kanan. Mati. Hai.
Iyo tiga lah. Shit lah man, tiga ko. Cerita lah. Cerita lah. Eh, aku nak melu-melu, aku nak makan jap. Segi mak. Main segi. Saya kena makan. Makan untuk hidup. The field will set up, I'm a heck. Dah okey eh? Lama tu tak main. Ada hack ke? Orang main hack ke malam? Aku tengok kill dekat 100 lah. Aku tahu tu main si hack tu.